Tanggal 5 April 1957 merupakan tarikh keramat bagi pasangan bertuah Encik Harun bin Kulub Kudin dan Sakniah binti Teduh dari Kampung Belanja Kiri Parit apabila telah dikurniakan seorang puteri, Nur Aini binti Harun. Anak ke-8 dari 12 orang adik-beradik ini telah dijaga seperti menatang minyak yang penuh dan diberi pendidikan yang sempurna. Beliau telah mendapat pendidikan awal di Sekolah Kebangsaan Belanja dan seterusnya menyambung ke peringkat menengah di Sekolah Menengah Kebangsaan Iskandar Shah Parit. Bagi menzahirkan impiannya menjadi seorang pendidik, beliau meneruskan pengajian di Maktab Perguruan Perempuan Melayu Melaka pada tahun 1977 hingga 1979. Selamat pagi, cikgu. Selamat pagi, cikgu. Itulah ucapan keramat pertama beliau terima pada tanggal 16 April 1979 di Sekolah Kebangsaan Cangkat Banjar, Parit, Perak. Setelah 5 tahun bertugas di Sekolah Kebangsaan Cangkat Banjar, beliau telah berpindah ke Sekolah Kebangsaan Belanja pada tahun 1984 dan kembali semula ke Sekolah Kebangsaan Cangkat Banjar untuk kali kedua pada tahun 1994. Pada tahun 1998, beliau telah berpindah ke Sekolah Kebangsaan Pasir Gajah hinggalah tahun 2001. Dan pada tahun 2001, beliau telah kembali bertugas ke Sekolah Kebangsaan Belanja untuk kali kedua. Kematangan pengalamannya dalam pelbagai jawatan sebagai guru dan kemantapan pengetahuan yang dimilikinya, beliau telah dilantik sebagai penolong kanan Hal Ehwal Murid di Sekolah Kebangsaan Tanjung Belanja pada tahun 2003 hinggalah hari ini. Insan cemerlang ini bertemu jodoh dan diijab kabulkan dengan Encik Muhammad Azizuddin bin Muhammad Yusuf yang juga seorang guru. Hasil pengusian hidup bersama-sama dengan Encik Muhammad Azizuddin, beliau telah dikurniakan 6 orang cahaya mata. Dan 6 orang cahaya mata tersebut, 4 daripadanya sudah pun berkahwin dan beliau kini sudah mempunyai 8 orang cucu. Kepada anak-anak murid, kepada anak-anak bangsa, beliau telah dianugerahi pengiktirafan dan penghargaan apabila telah dikurniakan anugerah perkhidmatan cemerlang pada tahun 2011. Hari ini, genap 33 tahun, 11 bulan, beliau telah berkhidmat sebagai seorang guru di berbagai sekolah. Hari ini adalah hari penghujung kejayaanmu sebagai seorang guru. Namun, tak bererti hari ini adalah sebuah pengakhiran. Ilmu yang disampaikan akan terus dijadikan amalan. Semoga anak didik yang cikgu sayangi akan menjadi insan yang cemerlang. Cikgu Nur Aini, sudah semusim kita bersama di sini. Banyak cerita yang kita kongsi hingga kenal hati dan budi. Sebab dan sayu nak ditinggal pergi, namun jangan ditangis perpisahan ini, kerana kami di sini tak pernah melupakan. Ketahuilah, Cikgu Nur Aini, perpisahan ini amat memberikan. Kau akan sentiasa dirindui oleh warga SKTB.